Kalau kita tengok kebanyakan pemain bola sepak wanita sekarang ini terpaksa lebih aktif di TikTok ataupun Instagram, membuat paid review dan sebagainya bagi memastikan kerjaya mereka sustain dan juga untuk menjana lebih pendapatan. Namun begitu mereka masih lagi mendapat kecaman dari pihak yang sebenarnya tidak mengambil peduli tentang kerjaya mereka. Apa pendapat coach tentang perkara ini? Ya, terima kasih karena beri peluang untuk memberikan sedikit ulasan. Dan tentang komen-komen di luar itu saya jarang sekali untuk membaca. Tetapi bagi saya ini, saya perlu berterima kasih kepada FAM karena akhirnya dapat menjalankan PTSR setelah ditangguhkan 2 tahun akibat pandemik. Dan tapi saya juga berharap FAM akan menetapkan tarikh pertandingan pada tahun hadapan lebih awal supaya semua tim yang bertanding itu dapat menyediakan pasukan mengikut jadwal itu. Tapi berkaitan dengan ini kejayaan pemain-pemain, saya tengok sekarang ini semakin bersemangat. Pemain-pemain semakin bersemangat, terutama sekali di Sabah. Kalau dulu tidak dinafikan, memang ada perhatian diambil, tapi tidak cukup. So sekarang ini saya nampak jawatan kuasa wanita Persatuan Bola Sepak Sabah mengambil berat tentang kebajikan pemain. Kebajikan pemain, dan itu menampakkan minat di kalangan pemain-pemain wanita di Sabah. Dan saya ingat di seluruh Malaysia pun begitu. Sebab semua pasukan yang bertanding dia mempunyai perancangan tersendiri. Okey, baik coach. Saya nak tanya tentang liga pula. Kalau kita tengok, jika adanya liga yang kompetitif dan juga profesional, ia dapat menaikkan martabat sukan bola sepak wanita itu sendiri. Kalau tengok Liga Super sendiri pun sudah ada rombakan. Kalau kita tengok Liga Super sendiri pun sudah ada rombakan. Jadi pendapat coach sendiri, adakah perlu untuk adanya liga-liga semi pro dan juga? Ya, saya sangat menyokong cadangan FAM untuk menjalankan pertandingan PTSR ini secara liga antara negeri ataupun antara klub pada masa akan datang. Ini adalah satu yang baik bagi FAM untuk memilih pemain-pemain yang terbaik untuk negara. Okay. Sebab kalau kita buat pertandingan liga yang lebih panjang, tentu sekali akan kita nampak beberapa pemain meningkat. Dan itu yang menjadi asas untuk kita memilih untuk pemain kebangsaan. Bukan seperti yang sekarang ini, coba kita buat pertandingan liga secara karnival dan ya tidak cukup. Jadi saya setuju dan menyokong agar pertandingan liga PTSR dijalankan secara liga yang lebih panjang pada masa akan datang. Okey, baik. Untuk sukan bola sepak wanita, sebelum ni Coach Syaril cakap mungkin tidak begitu diberi perhatian. Namun begitu sekarang sudah lebih diberi perhatian. Jadi adakah coach sendiri rasa dengan kedatangan Presiden Datuk Hamidah ini sendiri dapat membantu sukan bola sepak wanita? Saya nampak apa yang berlaku sekarang adalah satu kemajuan bagi sukan bola sepak wanita. Okey, daripada FAM itu sendiri dan juga ini perancangan di setiap negeri. Dan saya percaya Presiden FAM ini sudah melihat kelemahan ataupun alat tuju untuk pasukan bola sepak wanita. Kalau untuk FAM kita dah ada PTSR. Jadi kalau kita tengok FAS
sendiri sudah ada liga sendiri dan juga Negeri Sembilan sendiri pun mungkin akan ada liga. Jadi adakah coach rasa Persatuan Bola Sepak Negeri sebenarnya lebih mengambil berat tentang bola sepak wanita berbanding dengan badan kerajaan? Yang sebenarnya Persatuan Bola Sepak Sabah khususnya Jawatankuasa Wanita memang ada perancangan untuk mengadakan atau menjalankan pertandingan liga di negeri Sabah itu sendiri pada tahun hadapan. Dan saya harap perancangan ini akan berlaku dengan adanya pengurusi Jawatankuasa Wanita yang mengambil berat tentang pembangunan bola sepak wanita di khususnya pasukan Sabah. Untuk mengadakan liga sebegitu sudah pastinya memerlukan dana. Jadi adakah coach rasa mungkin FAM sendiri perlu menyediakan dana untuk setiap negeri bagi mempunyai liga sendiri? Ya, sudah tentu setiap perancangan perancangan jangka panjang ini memerlukan budget yang tinggi dan mungkin pengurusi Jawatankuasa Wanita Negeri Sabah yaitu Datuk Dr. Jalani Hamdan mungkin mempunyai perancangan sendiri bagaimana untuk mencari dana. Tetapi sudah tentu FAM perlu membantu persatuan-persatuan seperti Sabah untuk menjalankan liga di Sabah itu sendiri, sebab Sabah ini mempunyai satu negeri yang besar dan memerlukan budget yang lebih tinggi seperti Sarawak juga. Okey, jadi baiklah. Kalau selepas ni Sabah ada liga sendiri dan mungkin negeri-negeri lain pun akan ada liga sendiri juga lepas ni kan. Dan FAM pun mungkin selepas ini ada liga sendiri. Adakah liga FAM dan juga liga negeri-negeri itu mungkin boleh terjadinya konflik di situ ataupun sebenarnya perkara yang baik menurut coach? Saya ingat perancangan untuk mengadakan liga di setiap negeri itu satu perancangan yang baik. Sebab satu, apabila kita ada liga, mungkin FAM akan menganjurkan liga antara negeri. Seperti Liga Malaysia atau Liga Super. Dan kalau kita melihat apabila FAM ke arah itu, kita akan melihat satu perkembangan yang baik untuk pasukan bola sepak Malaysia, terutamanya sekali dalam pasukan kebangsaan. Sebab apabila kita menjalankan satu pertandingan yang yang kompetitif, sudah tentu pemain-pemain akan meningkat. Jadi yang untung itu adalah ataupun yang mendapat manfaat itu akhirnya adalah FAM. Okay. Kalau game pun lebih banyak, sudah pastinya persaingan lebih banyak dan kita dapat lihat mungkin bakat-bakat baru untuk pasukan Sabah sendiri. Ada tak player-player yang mungkin berpotensi untuk train di overseas ataupun trial macam sebelum ni kita ada Azurin ataupun Berlin dan Celine yang bermain di Europe untuk anak buah coach? Itu saya pasti memang ada, tetapi kita tidak tahu bila. Tapi dalam perancangan kita di Sabah, kita mempunyai perancangan yang lebih jauh. Seperti yang saya katakan tadi, pasukan wanita di Sabah ini cuma mendapat perhatian baru bermula. Tetapi perancangan saya yakin perancangan Datuk Dr. Jalani itu lebih jauh ke arah itu. Dan iya, saya nampak sekarang ini sekolah sukan Malaysia ada di Sabah dan dia bertanding dalam kejohanan LWN baru-baru ini dan dia pergi ke final. 90% pemain yang di situ adalah dari Sabah. So kalau itu diteruskan, saya ingat pemain-pemain yang bakal menjadi yang terbaik ataupun bermain di luar negara itu tidak mustahil.
Okay, mungkin coach boleh kongsikan sikit nama-nama player yang mungkin apa ni? Mungkin coach boleh kongsikan nama-nama player yang mungkin coach nampak berpotensi untuk train di overseas. Ya, untuk pasukan yang bersama saya sekarang ini mungkin tidak banyak, sebab kebanyakan pemain-pemain saya ya dikira veteran. Okay. Cuma ada beberapa pemain yang muda di situ, terutamanya sekali Siti Nursasa Ain. Dia pernah saya antar untuk mengikuti pemilihan tahun ini untuk pasukan kebangsaan, tapi dia gugurkan sebab dia baru. Dia mempunyai satu kelebihan, tetapi apa yang saya melihat, ada beberapa pemain yang saya tidak tahu nama dia di sekolah sukan Sabah itu sendiri, sekolah sukan Malaysia di Sabah. Ada beberapa pemain yang berpotensi, terutama sekali ada seorang striker. Sebenarnya saya mau bawa dia bersama pasukan ini, tetapi dia masih di bawah umur, baru 14 tahun. Jadi tidak layak untuk bertanding. Jadi saya ingat itu antara satu pemain yang saya boleh nampak boleh maju. Okey, baik coach, untuk kekosongan jawatan jurulatih bagi pasukan kebangsaan, jadi mungkin coach boleh ceritakan sikit apa harapan coach untuk jurulatih yang akan datang. Okey, setiap pemilihan jurulatih baru, ini persatuan seperti EPM memang mengharapkan satu peningkatan daripada segi persembahan pasukan. Tapi itu berbalik kepada kebolehan jurulatih itu sendiri, tetapi sudah tentu dia tidak akan membawa hasil yang instan. Dia perlu perlu diberi peluang untuk membimbing atau membentuk pasukan. Ya, kita nampak banyak contoh dia seperti JDT. Kalau kita ingat JDT, apabila dibentuk JDT dengan pemain-pemain yang memang rata-rata yang terbaik di Malaysia, tetapi 3 tahun dia belum dapat satu piala. Jadi begitu juga dengan Dato' Ong di Sabah. Banyak orang kritik dia, tapi bagi saya, bagi dia peluang. Sebab bola sepak dia bukan jurulatih yang datang dia terus juara. Kalau juara pun itu nasib. Tapi kita perlukan perancangan yang lebih teratur dan yang penting sekali bagi masa. Apa yang coach harapkan daripada FAM agar masa depan bola sepak wanita lebih terjamin? Mungkin dalam jangka masa pendek dan juga jangka masa panjang. Bagi saya sudah berada dalam persatuan di pasukan Sabah itu sendiri sebagai jurulatih Piala Presiden, Liga Perdana, Liga Super, dan pernah juga pergi final Piala Malaysia 2 kali, 2002, 2003. Saya melihat FAM perlu mengambil perhatian yang serius terhadap pembangunan bola sepak wanita. Kalau ingin melihat pasukan itu maju seperti Thailand, FAM perlu ada satu perancangan jangka panjang yang melibatkan pembangunan di setiap negeri, bukan hanya satu sekolah sukan. Sebab dengan adanya pusat-pusat yang ditubuhkan itu nanti, kita dapat melihat perkembangan bola sepak di seluruh negeri. Di situ baru kita dapat melihat banyak pemain potensi. Kita nampak potensi pemain untuk mewakili negara. Itu saya ingat yang perlu atau
yaitu melihat pembangunan bola sepak itu berkembang di setiap negeri di seluruh Malaysia. Okay, baik. Sekali saya nak tanya Coach harapan untuk PTSR yang bakal berlangsung. Saya mengharapkan itu satu pertandingan yang akan memberikan manfaat kepada FAM, sekurang-kurangnya melihat memilih pemain-pemain yang berkebolehan, berpotensi untuk pasukan negara pada masa ini ataupun pada masa sekarang. Saya percaya ramai pemain-pemain muda yang ditampilkan, yang belum pernah pun bermain mungkin dengan PTSR, mungkin di situ FAM dapat melihat pemain-pemain yang berpotensi untuk pasukan negara, bukan semata-mata untuk piala itu. Bagi pasukan Sabah sendiri, kita tiada target. Kita tiada target sebab saya percaya semua pasukan pun mempunyai persiapan yang baik. Tetapi saya cuma memberikan nasihat ataupun teguran kepada pemain-pemain saya untuk bermain sebaiknya dalam setiap perlawanan. Itu saja.